Assalamualaikum, salam sejahtera. Hai, saya Mila Jirin, founder Bizmilla. Jom saya bawa anda virtual tour ke Bizmilla Grand Ballroom, Pulau Pinang. Bizmilla Grand Ballroom Pulau Pinang terletak di Simpang Ampat, seberang Perai Selatan Pulau Pinang. Kapasiti Bizmilla Grand Ballroom Pulau Pinang bagi majlis buffet adalah 1,000 ke 2,000 tetamu. Kapasiti bagi majlis seated dome di Bizmilla Grand Ballroom Pulau Pinang adalah 300 tetamu. Di Bizmilla Grand Ballroom, harga pakej bermula daripada RM15,500 Malaysia. Maklumat lanjut, semak tarikh majlis atau sesi food testing percuma, hubungi wakil jualan kami atau layari bizmillacatering.com.